Bocil lah bang. Ikaw na yung video no? Proses pupus beranak. Ampe berarti anak. Azabnya kucing anak-anak. Sini nengoknya. Ya Allah, itu ketuban itu mama. Nah, dalam tuh lah kucingnya. Oh, dah. Ah, tuh. Dah. Dah. Setia. Apa dah? Itu bala. Alhamdulillah dia kadang le bang sekali kelinci bang. Apa dah? Anak dia dah. Iya. Namun itu lah orangnya nak kepala rapih dulu. Udah tadi bersihkan apa dah? Apa? Bersihkan apa tuh? Apa? Mandi. Iya. Ada yang diapakan lagi dek tanggal-tanggal apa kamar mandi itu bocor nanti. Aku keluar punya itu kakaknya. Udah. Jangan apa dah? Setia. Jangan apa kata kamu tadi? Semua rai. Video aku masuk dulu. Hah? Jalan. Kakaknya yang keluar lah, kau kakak keluar. Aduh panik duit ah. Ampe anaknya berarti. Lo itu lo ni nak. Hah? Sarung. Iyalah macam manusia lah. Untuk apa untuk pelicinnya lah. Nah, cari makannya. Kain keribuan. Iya. Ini Sampul. makannya. Iyalah nak makannya kamu apa ini? Itu belang tiku yang anu itu. Tadi kuning. Misalnya kalau apa ikut yang lain boleh masuk. Pintu tuh apanya tuh? Tapi Makan kadangnya dimakannya loh ya kalau belang tiku jantan. Biar lapang. Pusiknya lapeh lah. Tu keluar pusiknya bang. Tu bangnya majan pusiknya lah bang. Pusiknya kalau lapeh lah. Kan yang pariukan pucik anak-anak.
Malapihan na po niya. Malapihan na mo to. Sarwang niya, anaknya. Itu baru menggigit pusing ni. Dia tempat. Nampak banyak. Ariston gaduh. Sebelum putih pusing tak lama nangisnya doh. Itu ni mak mampun pusingnya lah. Lanjut 3 kali nak tahu sekolah lampet. Acuknya beranak. Tapi tak pernah seramai anaknya. Anaknya rancak-rancak. Pusing masih tak gantung ya. Dah apa lah? Besar besar. Siap ni dek. Ayah mandi ya. Iyalah siap. Sekarang. Gigi gosok bersih-bersih. Masuk lagi.